Rasa nak berniagalah. Boleh ke? Mana nak dapat maklumat? Jom jumpa kawan saya di www.gov.my. Ha? Mudah ke? Bagaimana? Jangan risau. Klik saja perniagaan. Wah, merancang perniagaan pun ada? Ya, dah pilih perniagaan mengikut industri. Mudah kan? Ya, cepat. Mudah. Dan selesa. www.gov.my. Terbangga jalan dengan anda. Lebih meriah buat anda di Streamyx. Streamyx Merdeka Bash. 1 megabit per saat hanya RM77 sebulan dan dapat dengan pelbagai tawaran percuma. Hubungi 100 atau layari dm.com.my untuk maklumat lanjut. Hi, I'm Sarah Snow. Have you ever considered all of the uses of stone? It's everywhere. And the best part about it is its natural, sustainable beauty. From the schoolyard to the dinner table, today's show is all about making the fresh life fun and easy for your kids. I'm Sarah Snow, and I'll show you how next on Living Fresh. Living Fresh, every Sunday, 11:30 a.m., RTM1.